Ya sabar ya. Apa kapa oge capung ambo aya sejabelaso. Apa kapa oge capung ambo aya sejabelaso. Kacikani kawenga tak dondok kuat kapotu atak tanggo. Kapok lali tanya tutiko wajak nage cekuto apa. Belok tali masuk ke asa. Sudut tu ah batu tu. Tu view tu. Ada dua. Ada dua sini. Ah, tak ada pun sebelah tu ada. Ada dua tu. Kosong. Dua. Ya. Tak mau.
Minta izin pegang telefon kan? Boleh je.